Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Apa khabar kepada semua? Alhamdulillah kita bersua sekali lagi dalam sesi kelas saham free untuk hari yang ke-12. Tahniah kepada yang terus committed dan juga konsisten untuk hadir. Hari ini merupakan hari terakhir untuk tajuk berkenaan dengan fundamental analysis. Okey, jadi sekiranya siapa-siapa yang masih ada lagi persoalan ataupun perkara yang tidak jelas berkenaan dengan FA, boleh type di ruangan komen. Mungkin saya boleh elaborate ataupun explain hari ini, okay? Sebelum kita akan insyaAllah masuk tajuk technical analysis pada minggu depan, iaitu pada hari Isnin insyaAllah. Mari kita lihat kehadiran. So yang dah masuk, Alhamdulillah, Tuan Harus, Nasiha dan juga Tuan Syauqi, Tuan Tania. So nama yang sama untuk 12 hari ni nampak konsisten, okay, nama yang samalah yang hadir. Okay, baik. Untuk kita bermula, mari kita mulakan dengan Ummul Kitab Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Alhamdulillahil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Sebagai disclaimer, okay, please ambil perhatian berkenaan dengan disclaimer ini. Okay, so sesi ini hanya untuk tujuan pendidikan, tiada sebarang buy ataupun sell call yang diberikan dan tiada nasihat pelaburan. Setiap risiko adalah di atas diri masing-masing. Okay. Untuk hari ini sebagai summary kepada tajuk berkenaan dengan fundamental analysis, kita dah go through lebih daripada seminggu. Okay, so banyak juga perkara yang kita dah sentuh, kita dah elaborate dan contoh-contoh yang kita dah tengok sekali. Maka hari ini sampailah kepada penghujung sesi kita kali ini, sebab saya rasa perlu dihabiskan untuk memberi peluang kita masuk pada tajuk technical analysis. Sebab kalau tak kita habiskan, maka perbincangan ni panjang sebenarnya. Fundamental analysis kita boleh bincang berbulan-bulan lamanya. Okay, tapi I think untuk sekarang sebagai permulaan, anda yang baru dan juga yang sebelum ni tiada pengalaman dalam pelaburan saham, so dapat idea dan juga sedikit ilmu berkenaan dengan fundamental analysis. Okay. Dan sebenarnya fundamental analysis adalah sangat penting, sangat penting sebelum kita membuat sebarang keputusan pelaburan. Okay, so please, fundamental analysis memang mengambil masa, perlukan komitmen, perlukan disiplin. So dan juga kepada bacaan lah, perlukan kepada bacaan yang luas. So please read, okay, and then read again. Please read and then read some more. And number 3, think, fikir. Okay, so baca, kemudian yang kedua baca lagi, dan yang ketiga fikir. Sebelum kita membuat sebarang keputusan pelaburan. So please pastikan perkara ini dalam kamus anda, baca lagi dan fikir. Okay, so everything ada. Saya dah tunjukkan cara untuk buka annual report. Saya dah juga kongsikan macam mana nak gunakan TradingView sebagai tools yang boleh membantu kita mencari financial ratio. Okay, dan juga even boleh dapatkan financial data melalui TradingView. It's free software. Tak perlu yang berbayar pun, even yang free pun dah ada benda tu. So use it well. Okay, dan juga pastikan kena baca. And benda fundamental is read. And then read some more. And then baru berfikir. And think. Jangan membuat tindakan sembrono. Okay. So Warren Buffett, of course, kalau cerita berkenaan dengan fundamental analysis, tak dapat dipisahkan dengan Warren Buffett. So Warren Buffett dalam satu quote dia sebut market prices for stock fluctuate at a great amplitudes around intrinsic value. But over the long term, intrinsic value is virtually always reflected at some points in market price. So dia nak cerita harga saham di dalam stock market berubah. Fluctuate tu berubah-ubah lah. Naik turun. In great amplitude maknanya naik tinggi dan dia boleh turun tinggi. So dia punya volatility ataupun fluctuation tu seperti ombak. Kalau kita tengok ombak ataupun frequency wave. Frequency wave kita nampak ada naik turun.
Itulah dia pelaburan saham, harganya fluctuate, naik dan turun at a great amplitude, around intrinsic value. So sometimes they overvalue, sometimes they undervalue, but dia kata dalam in the long term, intrinsic value is virtually always akan reflected kepada harga saham dia. So that's why dalam fundamental analysis sebenarnya kita mencari value, kita menganalisa business, kita bukan menganalisa stocks. So sebenarnya benda yang kita kaji adalah business, perniagaan. So kita fokus kepada business, mencari perkara-perkara di sebalik business tersebut, dan at one point, some point in the market akan reflect kepada dia punya true value. So itu quotes daripada Warren Buffett. Dan of course dalam fundamental analysis kita mencari syarikat, kita tentukan value dia dan kita nak beli di bawah value. Kita nak membeli syarikat di bawah harga pasaran. Macam kita pergi shopping, ada harga yang harga retail, ada harga yang jual harga discount. Kualiti yang sama, produk yang sama, barang yang sama, anda nak beli yang mana? Sama ada harga retail, harga normal, ataupun anda nak beli harga discount. So itulah fundamental analysis, kita mencari value dan kita nak beli harga saham di bawah value. Kita nak beli di bawah harga dia punya value. So dia fluctuate around the intrinsic value. Ini contoh dia. So intrinsic value, value paksi Y times is paksi X. Time tidak dapat dipisahkan dalam fundamental analysis kerana everything good takes time. So good things take time, and dalam fundamental analysis, time adalah friends kepada fundamental investor. So kita tak mencari shortcut, kita tak go for benda yang so-called seksi ketika ini. Kita tak mencari benda-benda yang hype sahaja, but kita look at the value. So value, intrinsic ataupun disebut sebagai intrinsic value, is always ada di pasaran, dan dia punya harga pasaran, harga saham tersebut dia fluctuate, disebut tadi, so naik, kadang-kadang dia di atas harga value, harganya di atas value, kadang-kadang harganya di bawah value. So kalau di atas value dipanggil over value, kalau di bawah value disebut under value. So fundamental analysis, kita mencari harga saham di bawah value. So itulah contoh kalau kita gunakan, sebelum ni kita study PE. So PE is one of the fastest way lah to determine dia punya sama ada under value ataupun over value. But dalam di dunia ada beberapa lagi cara ataupun kaedah untuk mencari value tersebut. Tak semestinya menggunakan PE. Ada yang menggunakan discounted cash flow, ada yang menggunakan price over book value. So ada berbagai, so tapi yang kita belajar on the fastest way to sebagai first phase, kita nak filter sama ada the over atau under value. The fastest and easiest is PE. But again, kita tak dapat tentukan the specific value tersebut. Cuma yang kita boleh sebaik mungkin yang kita lakukan adalah anggaran. Even Warren Buffett pun tak boleh dapat the exact, dia kata dia pun tak boleh nak cari the exact figure for intrinsic value. So the best that he can do is to find the best assumptions. So anggaran yang terhampir lah yang dia boleh buat. So agak sukar sebenarnya, even Ben Graham pun menggunakan assumptions. So that's why dalam pembelian saham menggunakan fundamental analysis, margin of safety sangat penting. Margin of safety sangat penting. Margin of safety bermaksud kalau value, katakan saham Tesla bernilai $50. Contoh, ini bercontoh lah. So katakan intrinsic value saham Tesla adalah $50. Jadi kita tak beli pada harga dia $50 on the intrinsic value. Kalau fundamental investor, dia akan membeli di bawah paras value dengan margin of safety. Contohnya margin of safety dia letakkan 30%. Dia nak beli di harga bawah harga
30% di bawah harga value. Okay, ataupun 50% katakan. So dia nak ketika harga dia touch 50% discount, maknanya daripada value dia baru dibeli. Okay, so margin of safety penting sebab kita tak boleh spesifik ataupun accurate determine the intrinsic value. Cuma dengan adanya buffer tersebut ataupun kita panggil sebagai margin of safety tersebut, boleh mengurangkan kita punya risiko kerugian. Boleh? So maksud dia, kalaulah jangkaan kita awalnya intrinsic value dia 50. Tapi sebenarnya intrinsic value dia adalah 60. Okay, ada mismatch sikit. So kalau kita beli di bawah harga dengan margin of safety, katakan kita beli 50% at 25 katakan dollar. Kita beli pada harga $25. So even though intrinsic value dia bergerak mungkin $10 atas ataupun $10 ke bawah, kita masih mempunyai the margin of safety dia panggil ataupun buffer. So kita tak beli on the exact value sebab it's very difficult to determine the real intrinsic value, but the best is we can make our assumptions dan dimasukkan dengan margin of safety, okay, sebagai buffer. So margin of safety depends on personal kita punya preference, 30% ke 50% ke even 70% ke terpulang, okay. Disebabkan kita tak boleh beli sesuatu saham kalau menggunakan fundamental analysis dalam masa yang cepat. Ada masa mungkin kita dapat masa kita kaji-kaji, dia punya ni saham under value at a 70% discount. Untunglah waktu tu, maknanya kita jumpa terus. Tapi sometimes, ataupun most of the time, kita kena tunggu at the discounted punya price, at the right price dengan margin of safety yang kita tentukan. So dia mengambil masa. Masa tersebut mungkin ketika crash, market crash, discounted, orang semua jual, orang panik, jatuh, kena kat kita punya price yang kita nak. Ngam, kita masuk masa tu. Okay. Tapi ada masa bull market, semua harga tengah naik. PE semua melambung-melambung tinggi. Sektor pula, kalau cyclical sector yang tengah cycle tu memang naik tinggi. 70, 80, 100 PE, 1000 PE. So, kita kalau yang menggunakan value investing, tunggu je lah. Kena duduk at tepi je tu. Tak boleh execute. Sebab bukan di bawah paras margin of safety yang kita nak. Okay. So, it takes time. But kalau masa berlakunya crash, recession is the best friend untuk value investor sebab kita dapat beli at a discount pada harga murah, jualan gudang lah orang kata, jualan bagi habis, jualan penghabisan stok macam tu contoh, sebab memang murah, semua orang panik, orang jual, harga jatuh dan kita capture waktu tu. So value investor dia become greed when others are fearful. So dia kena contradict kepada the market. So kita tak follow the overall market. So kita become, orang panggil contrarian lah. Contrarian investor yang mana tak ikut the herds ataupun the majority of people. Dan it's proven melalui track record Warren Buffett yang mana waktu bull memang dia punya performance tidak sebegitu tinggi. Tapi bila bear market to crash, dia punya performance beats the index, beat everyone else. Okay. Even banyak value investor di seluruh dunia mempunyai prinsip yang sama. Become greed when others are fearful and be fearful when others are greed. Okay. So itulah value investor dan kawan baik kepada value investor adalah masa. Kita kena tunggu, kita kena nantikan, dan bila kita dah beli, kita hold for a long duration of time. Sebab kita stick to the business, kita pegang kepada business tersebut dan kita follow dan ride the business with the management, with a good business. So kita bukan hanya beli paper, kita bukan hanya beli stock, kita bukan hanya beli nombor kod dia, but we are buying the business. So kita ride along the wave together with the good business and the good management. So itulah in summary of what is
fundamental analysis, and the key things dalam fundamental analysis adalah finding the value. Okay, boleh? Sebagai summary, kajian kita sebelum ni, kita buat ada 2 kajian sebagai contoh. Okay, contoh this is not buy call ataupun sell call, bukan nasihat pelaburan. So please dengar betul-betul apa yang saya cakap ni, bukan nasihat pelaburan, bukannya buy call. Tapi this is for my analysis, apa yang saya rasa berkenaan dengan syarikat ni. Okay, so Tesla bagi saya, the business is good. I like the business model, and I think in the future this is one of the things yang akan dapat demand. There is lot of room for dia punya market, because currently dia baru start dan electric vehicles is new. Tesla juga antara yang ke depan dalam autopilot ataupun autonomous driving. Kemudian dia punya, kalau kita tengok revenue ada peningkatan, net income ada peningkatan, EPS ada peningkatan from year to year, latest 3 years, yang terbaru 3 tahun ni. Dan kalau anda bandingkan dalam sektor automotive industry is very difficult to make money. That is the truth. Untuk beberapa decade yang lalu, that's why kita nampak banyak syarikat sama ada yang terlibat dengan M&A, sama ada dibeli ataupun jadi JV dengan syarikat automotif yang lain. Contoh kita tengok Geely. Geely bukan hanya keluarkan kereta Geely, tapi dia owns a few other automotive company. Kemudian kita tengok Volkswagen. Okay, Volkswagen adalah antara pemilik kepada syarikat-syarikat contoh BMW, Rolls-Royce, Bentley dan lain-lain. So syarikat automotif is very difficult to make money, ke margin dia sangat tough. Okay, untuk peringkat global. But kalau kita tengok Tesla, dia making easily, tengok dia punya income, tengok dia punya ROE, okay, kita tengok dia punya profit after tax and the revenue, quite amazing lah compared dengan ada automotive sector. Cuma ketika ini dia punya PE adalah tinggi bagi saya, 70. Kalau kita tengok last PE adalah 70 ataupun 70 times daripada dia punya earnings. So bagi saya agak tinggi. Okay, so that's why untuk value investor kena tunggu. Tapi tak apa, kita buat kajian, kita summarizekan, buat summary begini, dan kita masukkan mana yang sesuai, ataupun kalau dia clear all the check, tick list tu kita punya tu okay, so kita masukkan dalam watch list dan kita kena wait lah. Kalau disebabkan oleh PE, dan kita kena tunggu time. Mungkin market crash, orang kata hampir bakal market crash ketika ini, kita tak peduli pun crash ke tak crash, sebab kita just waiting for the right price. Kita study business, kita bukan study ekonomi. So we find business yang good, dan bila masa yang sesuai dan kita buat entry. So kena tunggulah PE tinggi bagi saya. So I prefer PE around 8 ke 10 begitu. Preference masing. Kalau biasa orang gunakan bawah 20. Kalau anda suka 10, anda suka 15, anda suka 20, terpulang pada masing-masing. Because dalam investing tak ada jawapan betul dan salah. Yang ada hanyalah untung ataupun rugi, dan apa yang kita selesa untuk labur. Apa yang kita comfortable untuk letakkan duit kita, katakan untuk 10 tahun ataupun 20 tahun ataupun 30 tahun. Sebab duit yang kita nak laburkan bukan kita nak pakai cepat. Contohnya kita gunakan EPF, akaun satu, dan kita nak labur dalam saham. So duit tu memang kita tak boleh guna pun. Kita nak guna masih mungkin umur 60. So daripada sekarang sampai 60 mungkin ada 20 tahun, mungkin ada 30 tahun, mungkin ada orang 40 tahun lagi. So let the money grow, put the money to work, dan biar dia berkembang. So yang penting yang kita punya tugas adalah untuk mencari which company is good, and which company yang kita nak invest for long run. Bukan yang kita nak pakai esok duit tu. So value investor perlukan masa untuk the compounding effect, dan juga untuk mendapatkan the best return. Okay, time is the best friend for value investor. Remember that. Important things. Kemudian kalau anda perlukan tambahan lagi, anda boleh juga masukkan financial ratio yang lain ataupun financial data yang perlu anda analisa. Anda nak tengok dia punya cash flow,
anda nak tengok dia punya balance sheet, okay, nak tengok betul-betul dia punya balance sheet, boleh study tambahan sendiri apa yang anda rasa anda perlukan. Yang saya kongsikan hanya general guide dan tambahan, okay, nak tengok gearing dia dari segi hutang, dia punya asset, debt to asset punya ratio on the gearing, how much dia punya hutang as compared to dia punya asset. Ataupun nak tengok price to book, sama ada dia punya asset dengan dia punya price currently jauh beza ataupun tidak. Ataupun anda nak gunakan dividend yield punya formula juga anda boleh masukkan dalam analisis, ataupun lain-lain analisis ataupun financial ratio yang anda rasa anda nak masukkan, terpulang. Kalau anda rasa tak cukup sebab anda nak labur duit, duit ni kita hard earn kan, kita kena kerja, kita dapat, dan kita kalau boleh tak nak hilang duit tersebut. So rule of investing bagi Warren Buffett, number one, never lose money. And rule number two, refer rule number one. Okay, so number one is never lose money. So duit kita tak nak hilang begitu saja. Capital adalah penting. Stock market will be there sama ada kita ada modal ataupun tidak saja. So please cari betul-betul, because this is our hard-earned money. So kita kena buat a thorough evaluation, thorough analysis, sebab kita nak minimize the loss ataupun kita punya kerugian. Kesalahan dia, kita akan buat mistakes along the way. Dalam stok 10 stok yang kita beli, mungkin 4 yang tak akan perform, 4 tersalah beli, is normal. But again, the one that we choose the best yang akan membawa portfolio kita terbang tinggi. Mungkin 6 ataupun 5 daripada portfolio tu yang betul-betul perform, dan itulah yang akan carry the whole portfolio kita. Okay. So ini yang pertama untuk Tesla. Summary saya, anda boleh buat summary anda sendiri. Kemudian kita tengok Sintex. Okay, so Sintex, the business, kalau tengok Sintex ada 2 business saya suka. Suatu syarikat tu tak terlalu depends on one business model. Okay, so untuk Sintex dia ada 2, dia ada plastik dan juga dia ada property. Okay, dan saya rasa property sector dia boleh grow bigger because dia fokus kepada affordable homes. Dan affordable home, dia punya take up rate sangat tinggi ketika ini, dan I think Malaysia masih memerlukan affordable homes yang bawah 300,000, easy to sell, easy to get buyers, dan there is always demand for that. So saya rasa dia boleh grow lagi. Cuma plastik tu nampaknya dia punya margin semakin mengecil, so raw material dia ada masalah dari segi saya rasa peningkatan cost dan sebagainya. So dia kena buat something lah on the plastic. Okay, so revenue quite okay. Only that tahun 2022 kita nampak penurunan daripada compared to 2021 in terms of the revenue, net income, EPS ada sikit penurunan. Okay, kemudian PE I think around 13. Sintex I think 13 times, dan ROE I think on the double digit. Ada double digit. Cuma ROE dengan PE saya rasa sama, 13 kali currently, 13% and 13 times. So mungkin kena tunggu sikit kalau siapa yang menggunakan ini, ataupun yang menggunakan prinsip ROE kena lebih daripada PE, so kena tunggu sikit lah sebab currently equal, 13 sama dengan 13. Okay. Okay. So okay, saya tulis point, pilih company yang tidak hanya satu bisnes. Itu sebenarnya preference saya sebab saya nak kurangkan risiko, sebab kadang-kadang bisnes ni dia ada cycle dia. Ada time dia tengah booming, so dia memang dapat permintaan dan sebagainya. Contoh glove kita ambil. Ada tempoh yang dia dapat permintaan sangat tinggi. Tapi selepas habis period tersebut, tengok apa yang berlaku pada syarikat glove. Dia kena betul-betul, market punish dia betul-betul. So bagi saya bisnes ada cycle masing-masing, ada masa dia naik, ada masa dia turun. So kalau dia ada pecahan revenue income dia, itu dapat mengurangkan kita punya risiko waktu market satu segmen, business segment tu terjejas. So itu pandangan saya lah. Ada orang prefer satu bisnes, fully fokus satu bisnes saja. Ada orang prefer ada multiple source of revenue. Tapi terpulang masing-masing. Sebab preference pemilihan syarikat
is personal sebenarnya. So saya suka mungkin syarikat yang dalam sektor begini, property. Sebab saya ada background property dan saya tahu serba sikit dengan property development, dan saya tahu macam mana nak conduct. Sebelum ni kita pernah, masa saya kerja dengan Sanabi Property, so kita pernah buat market research, okay? Kita buat a few things yang kita evaluate before we develop lah. So saya tahu macam mana proses dia, what ada punya time frame, apa cost, anggaran cost yang terlibat dan sebagainya. So saya ada benda tu. So saya kalau buat analisa dan saya boleh macam mana dapat dia punya bukan kata guts feeling tu, tapi almost macam tu lah. Maknanya kita dapat rasa, feel dia, analisis kita tu. So itu preference saya, preference. Bukannya kewajipan every company kan ada multiple source of revenue. But I think most company ada benda tu. Even Tesla pun kalau kita tengok dia ada a different stream of revenue. Pertama dia memang jual kereta, kedua dia jual pack battery, kan? Pack battery untuk commercial dengan untuk residential. Kemudian dia ada juga buat untuk solar panel, solar tiles, kan? Dan juga dia dapat kredit. Dia sebenarnya dapat kredit daripada penghasilan produk-produk yang sustainable. Yang mana kredit tu dia boleh jual. So kalau tengok report-report sebelum ni sebenarnya banyak juga Tesla dapat sebab tak banyak company yang mengeluarkan sustainable punya products. Dan ada company yang terlebih piawai, dia kena beli kredit tu daripada orang yang ada. So dia jual benda tu dulu. Billions dia dapat daripada penjualan kredit. Okay. So itu hanya preference saya. Dan akhir sekali kalau perlu tambahan financial indicators yang lain, mungkin nak tengokkan dia punya gearing ke, nak tengok price to book, dividend ataupun NTA, net tangible asset, nak tengok apa saja yang anda rasa selepas anda study, anda jumpa benda baru, anda nak gabung dan jadikan kepada checklist anda, is okay bagi saya. Tak limited kepada benda ni saja. So for start mungkin ada 5 anda punya checklist item. Okay, so for start kan baru belajar. Tapi along the way ada peningkatan, so anda jumpa benda baru, anda jumpa kaedah baru, boleh campurkan, gunakan. Ataupun anda nak keluarkan yang lama, nak masukkan yang baru, terpulang. So dia tak ada right or wrong. Kita jangan bersikap tertutup. Okay, so apa ilmu baru daripada orang lain, orang ni anda dapat bacaan, anda dapat pergi seminar ke daripada siapa-siapa saja yang anda rasakan benda tu value, so anda ambil. Kalau anda rasa apa yang saya ajar ni tak betul, dan tinggalkan. It's okay. So kita jangan jadi pakai jumut ataupun tertutup dan rasa kita saja betul. So ilmu ni luas, ada pelbagai kaedah yang kita gunakan. So bersikap terbuka kepada ilmu. Apa yang anda dapat, yang anda rasa terbaik, so anda gunakan. As simple as that. Jadi memiliki growth mindset yang mana terus continue to learn and add your knowledge. Boleh? Okay, ada apa-apa persoalan lagi? Nanti sampai sini sajalah kita punya tajuk untuk fundamental analysis. Okay, so always remember to read some more and think. Buat kajian and have passion and discipline. So kena ada kesabaran, kena ada disiplin dalam membuat kajian. So memang kena tulis, memang kena baca, tak ada shortcut. It's blood, sweat and tears lah. Orang kata kan, blood, sweat and tears untuk dapatkan company yang anda rasa betul-betul boleh perform, memang kena cari. When you find it, kata, oh wow, you akan puas hati. Sebab daripada you punya effort, you dapat the return, you dapat profit and you jumpa apa yang you cari. So that is benda yang kita perlu ada, passion, kesabaran dan juga disiplin. Okay.
Masih kata, okay betul sebelum ni dia boleh ajar growth investor. Jadi investor benar, okay. So ada orang guna growth investor, ada orang gunakan CanSlim. I think CanSlim one of benda yang popular dekat Malaysia lah. Ramai orang ajar CanSlim. Juga boleh anda gunakan. CanSlim dia gunakan fundamental gabungan sedikit dengan technical. Dia gunakan I think stochastic untuk technical analysis. But dia focus on growth lah. Dia punya kriteria tu is on the growth. Tak ada salah saya rasa. But dia punya dia semua ada pro and cons. Growth investing waktu bear market memang kena teruk. Memang jatuh berdarah. Luka berdarah separuh nyawa. Itu dia punya disadvantage waktu bear market. Waktu dia tengah bull market memang dia perform lah. Memang dia sangat perform. Okay. So kalau value investor waktu bull market dia tak perform sangat. Waktu bear market baru dia perform. Dia ada kontradik lah. So anda mungkin boleh letakkan portfolio anda. Mungkin anda nak ambil 3 portfolio is on the growth, 3 portfolio on value, 3 portfolio untuk trade contohnya. Terpulang. So anda boleh pecah-pecahkan. Tak semestinya anda invest 1 stok, semua kat situ lah. Modal anda 1,000, itulah 1 stok yang anda labur. It's very risky. Benda tu. So nanti kita akan belajar bahagian money management. So macam mana kita nak buat portfolio diversification, macam mana kita nak uruskan kewangan kita untuk pelaburan. So banyak benda lagi yang kita nak belajar sebenarnya. So hopefully anda stay sampai habis sesi kita sebab ada banyak lagi benda yang saya nak kongsikan dan anda juga kena kongsikan kepada orang lain. Saya boleh tahu sebenarnya siapa yang share lah saya punya video ni dan sebab nama memang keluar lah kan siapa yang share tu. Kita tahulah siapa yang selalu participate dalam kelas, siapa yang selalu share. Yang join ramai, saya tahu. Tapi yang share dan juga yang participate tak ramai. Tapi tak apa, mungkin malu, mungkin segan. Tapi lepas ni kita dah know each other, kita dah go through. Kita dah 12 hari sama. So jangan rasa ada gap ataupun. Sebab kat luar nanti kalau terjumpa, saya tak tahu. Sebenarnya anda tonton. Kalau anda nama keluar ni saya biasa tahulah. Seha, Syukur, Bung Ali, Amin, Syauki, ni nama-nama yang biasa. Okay, so kalau jumpa kat luar sebut, mungkinlah saya boleh recall. Tapi kalau saya tak tahu nama, susah sikit lah saya nak cam ataupun nak recall. Okay. Baik, insyaAllah kita jumpa hari Isnin nanti dalam tajuk Technical Analysis dan please install ataupun buka account untuk TradingView tadi yang saya gunakan Google je untuk sign in, senang. Sebab technical nanti kita akan banyak gunakan TradingView untuk kita punya pembelajaran. So please ada account tersebut dan mungkin anda perlu ada 2 gadget lah untuk mungkin satu tengok, satu untuk buat terus praktikal masa tu. So satu mungkin handphone, satu lagi PC ataupun laptop. So PC atau laptop tu untuk guna TradingView, satu lagi untuk tengok lah. Sebab kalau satu screen ataupun kalau anda ada 2 screen better juga. Boleh juga satu screen untuk tengok apa yang saya show, satu lagi anda boleh buka TradingView. Boleh? Baik, sehingga kita berjumpa lagi. Saya akhiri dengan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.